Program Pergerakan Pulang Pelajar Institusi Pengajian Tinggi IPT sempena cuti Aidilfitri. Kumpulan pertama pelajar Universiti Sains Islam Malaysia USIM seramai 181 orang selamat bertolak pulang ke kampung halaman masing-masing ke Kelantan dan Terengganu pada pukul 8 pagi tadi. Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni Profesor Madya Dr. Muhammad Rushdan Muhammad Jalani berkata, kesemua pelajar dihantar pulang menggunakan 7 buah bas universiti. Kita melihat bagaimana pihak MKN dan pihak KPT telah menentukan dan menetapkan satu proses yang ketatlah. Dan proses itu telah diarahkan dilaksanakan di semua IPT dalam proses penghantaran pelajar-pelajar pulang ke kampung. Contohnya dalam kes-kes ini, pertama mereka kena mengisi borang saringan yang di bawah Ais Sejahtera itu. Kemudian di pihak universiti juga kita ada satu lagi apa nama borang saringan yang diuruskan oleh Pusat Kesihatan Universiti. Dan kita juga memastikan mereka ini tidak dalam kategori yang berisiko. Seramai 1,979 pelajar USIM yang berada di kampus terlibat dalam program pergerakan pulang diuruskan penghantaran mereka oleh universiti selama 4 hari bermula 8 sehingga 11 Mei ini. Kalau bagi saya, sebab saya dah lama tak balik kan, tak jumpa mak ayah, jadi sempena raya ni saya baliklah juga untuk jumpa diorang sekejap, seminggu. Jadi saya dekat tak kisah kalau dah sini kena kuarantin balik pun tak apalah. Jadi sebenarnya bukan tahun ni sahaja yang saya bawa balik ke Terengganu. Bermula daripada tahun 1 lagi saya dah bawa balik ke Terengganu dan keluarga saya pun dah macam terima dia macam anak sendiri. Jadi macam tak ada halangan lah, tambah pula musim ni kalau saya tinggal dia kat sini maknanya dia tak ada orang jaga dia. Sebab saya memang fully jaga dia kat sini kat USIM. Jadi kalau saya tinggal dia kat raya ni tak ada orang jaga dia.